Kita mulakan dengan kelas hari ini dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okay, assalamualaikum, semua sihat ya? Sihat. Okay, ini kita akan, sebenarnya kita akan sambung balik topik yang minggu lepas. Kita tak habiskan. Kita baru belajar tambah. Tolak. Dan tolak. Kan? So, hari ini kita akan belajar gabungan dua operasi, tambah dan tolak. Macam mana kita nak cari? Macam mana kita nak tahu jawapan dia? Kita cek jawapan dia, hasil tambah dan tolak. Awak boleh tengok soalan nombor satu ni. Tengok eh, soalan nombor satu ni Ustaz baca dulu. 10,237,300 tolak 590. Kalau keluar soalan macam ni, awak kena buat dua jalan kerja. Pastikan dua jalan kerja, okey? Ya, tengok ni, Ustaz buat sini. Jalan kerja pertama, Ustaz buat tambah dulu. Awak nak buat tolak dulu boleh, tapi Ustaz cadangkan dan Ustaz galakkan awak buat tambah dulu. Soalan pertama ni, 10,237 tambah dengan 2,300. Pastikan awak susun semua digit di nilai tempat yang sama. Sifar tu nilai tempat besar. 7 tu nilai tempat besar. Ha. Pastikan sama. Jangan pergi besar, pergi ke 10. 10 pergi ke 100. Pastikan sama. Okay. 7 tambah 7 tambah sifar sama dengan 7. 3 tambah sifar sama dengan 3. 2 tambah 3 sama dengan 5. Sifar tambah 2, 2. 1 turun bawah. Awak dah dapat jawapan dia 12,537. Awak kena bawa naik atas. Nampak pergi ke jalan kira sebelah. Tengok anak panah tu. Ustaz dah anak panah warna merah ke? Mana apa? 12,537. Tolak dengan tu. Tengok soalan dia. Kena tolak dengan berapa tu? 590. Tulis 59 sifar. 7 tolak sifar 7. 3 tolak 9 tak boleh. Ustaz nak tanya Solihin. Ahmad Solehin. Awak boleh buka suara awak. Tak tanya awak. Ahmad Solehin. Ya. Tengok kan Ustaz Syai ni. 3 boleh ke tolak 9? Tolong pertama ni. Tak. Tak boleh kan? Lepas tu kena buat apa? Pinjam? Pinjam. Kena pinjam dengan kawan sebelah kan? Tiga ni jadi berapa? 3 jadi 13. 13. Okey, 13 tolak 9. 13 tolak 9 4. 4. Okey, 4 kat bawah kan. Okey. Yang 5 ni jadi 4 tadi sebab pinjam kan. Okey. 4 tolak 5 boleh ke? Tak boleh. Tak boleh. Lepas tu kita kena buat apa? Pinjam lagi. Pinjam. Okay. 4 jadi 14. 14 tolak 5. 14 tolak 5 9. 9. Okey, satu ni turun bawah, betul tak? Betul. Okey, sebab dia tak ada tolak dengan apa-apa. Jadi jawapan dia berapa tu, Solihin? 11,947. Betul, 11,947. Okey, terima kasih. Okey, kita tengok soalan nombor 2 eh. Ustaz nak tanya Arifah, mana Arifah? Arifah buka suara awak. Arisa. Arifah tak ada ni. Arisa. Arisa. Mana gambar awak? Arisa. Arisa. Alamak, Arisa line dia putus-putus lah.
Soalannya Balkis. Balkis mana gambar awak ni? Tu. Balkis, tengok soalan nombor 2 Ya, Ustaz. tu. Soalan nombor 2 tu macam mana tu? Tolak lepas tu tambah. Soalan nombor 2 tu, Tolak, apa soalan lepas tu dia? tambah. 1000 ke macam mana siapa nak sebut ni? Macam mana nak sebut nombor ni? Soalannya dua belas ribu tiga ratus empat puluh. 12,340. Tolak. Tolak 2,908. Tambah. Tambah 6,798. Okey, betul. Awak dah buat ke belum ni? Tak apa, kita buat sama. Kita tengok eh. Hah? Sekarang ni awak nak buat tambah dulu ke awak nak buat tolak dulu? Tengok yang mana yang nombor yang paling besar. Dulu. 12,000 lagi besar lah kan? Okey, Ah. awak tulis. 1, 2, 3, 4 sifar. Maksudnya 12,340 tolak dengan 2,908. Betul? Okey. Sifar tolak 8 boleh? Tak Boleh. Kita boleh. kena buat apa? Dia kena pinggang Pinjam kawan sekolah. sebelah. Kawan sebelah ni jadi 3. Satu ni, sifar jadi 10. 10 tolak 8. 10 tolak 8 jadi 2. Betul. Okey. Kita tengok sebelah pula. 3 tolak sifar berapa? 3. 3, betul. Okey. Lepas tu yang sebelah ni? 13 tolak 9. 3 tolak Jadi 9 tak 5. boleh kan? 3 Tak tolak 9 boleh. tak boleh. Lepas tu dia pinjam kat kawan sebelah. Kawan sebelah jadi 1, dia jadi 13. 13 tolak 9? 12 tolak 9, 4. 4, betul. Okey, sebelah ni 1 tolak 2 boleh? Tak boleh. Boleh. Pinjam sebelah lagi. Jadi Jumpa berapa? Jadi 11 kan? Lepas tu 11 tolak 2. 2. Tak apa-apalah. 11 tolak 2 sama dengan 9. Tapi Ustaz tak tulis jawapan dia 9 kat sini. Dia tulis jawapan dia 9. Okay. Jawapan dia 9. Okey. Dan okey. Kita tengok ni. Okey, terima kasih. Ni, jom cuba ni. Okey. Kamu boleh tengok soalan yang pertama. Kamu boleh awak boleh tag gambar ni, gambar ustaz ni. Besar gambar ustaz ni. Tengok soalan pertama ni. Macam mana sebut tu? Apa yang saya tanya? Azhara. Azhara. Mana Azhara? Macam mana sebut soalan ni? Sebut nombor ni bagi soalan pertama ni. Yang warna oren, kotak oren tu. Satu tambah kosong tu. Tambah tiga. Satu tambah tiga, tambah ambil sebelah. Awak nampak ni? Jom cuba ni. Nampak? Ni yang warna kotak warna oren ni, macam mana sebut dia nombor tu? Sebelah juta ke? Sebelah ratus ke? Sebelah apa tu? Tak tahu. Tahu. 11,000 sebelas 11,111. Tu tahu. Okay. Ya. Okey. Tambah berapa tu? Tambah 570 tolak 103. Betul. Okey. Dah buat jalan kerja dia. Tengok ni. Kita buat sama-sama. Ustaz, belum salin lagi. Tak apa. Yang tak salin tu nanti Ustaz akan screenshot. Latihan ni Ustaz akan share dalam group.
Jangan risau. Siapa yang tak sempat salin? Okey dengan ni. Betul lah ya Zara. Macam ni. 1 tambah 0 1 1 tambah 7 8 8 8 1 tambah 5 6 6. Ni 1 tambah berapa ni? 1 tambah 0 0 je lah. 0 ke 1? 1 1 1 turun saja. Jadi jawapan dia? Jawapan dia nampaklah ada perkataan Ajat Razali tu apa? Tak apa? Nampak apa tu bawah tu? 11,681. 1,000? 11,681. Jawapan ni bawah ni atas. 11,681. Tolak. Tolak dengan nombor apa? Tolak 103. Tolak 103. 103 ni kita tulis macam mana? Daripada depan ni eh? Satu. Tidak. Belakang. Sikit. Tepi sikit. Bawah nilai tempat 100. 1 sifar 3. Satu garis. Garis. Satu tolak 3. Satu tolak 3. Boleh ke? Tak. Boleh pinjam sebelah. Apa? Pinjam kawan sebelah. Pinjam kawan sebelah. Sebelah jadi berapa? Jadi. Oh. Dalam sebelah jadi 7. Jadi. Satu lagi tu. Jadi 11. 11 tolak 3? 11 tolak 3. Lah. 8. 8. Ni 7 tolak sifar? 7. 7. Ni 6 tolak 1? 5. Okey, yang lainnya semua turun sebab dia tak ada operasi. Tak ada nombor. Berapa jawapan dia tu? 11,578. Betul. Okey, pastikan awak buat macam ni, jalan kerja dia kena ada 2. Awak tak boleh buat jalan kerja 1 memanjang ke bawah. Itu confirm jawapan salah tu. Langsung rabut kepala. Sebab awak buat 1 jalan kerja, kena buat 2. Dah buat 1, dia buat tambah, bawa sebelah pula. Buat yang tolak. Apa awak buat tolak dulu, pasal buat yang tambah dulu macam tu. Rasakan nombor besar, tengok mana nombor satu besar. Okey Azara, terima kasih. Azara? Sama-sama. Okey. Okey, kita boleh tengok dalam siapa yang baru masuk ni. Nanti Ustaz akan share latihan ni dalam grup dan awak boleh buat. Masuk dalam, awak akan salin latihan ni dalam buku tulis matematik awak, dan siapa yang nak buka buku teks muka surat 51. Okay, kita proceed. Okey. Minta semua jangan main chat eh. Fokus ke apa yang nak Ustaz ajar hari ni. Yusof. Okey, tengok contoh soalan ni. 9,124 tambah tempat kosong. Inilah maksudnya anu. Tempat kosong sama dengan 10,120. Okey, awak tengok ni formula ni. Ustaz dah buat formula untuk awak ni. Besar B tolak K. Apa maksud B tolak K? Besar tolak kecil. Okey, awak tengok ni jalan kerja Ustaz buat ni. Mana satu besar, mana satu kecil. Awak kena tulis macam ni. Bulatkan B, bulatkan K. Awak kena tanda kat mana nombor besar, kat mana nombor kecil. Nilai dia. Lepas tu, ambil nombor yang nilai besar, tolak dengan nombor nilai kecil. 10,120. Tolak dengan 9,124. Okey. Sifar tolak 4, tak boleh. Kita pinjam kat sebelah. Sebelah jadi 1. Dan sifar ni jadi 10. 10 tolak 4 dengan 6. Lepas tu yang satu, yang dua ni kan dah kita dah pinjam tadi, dia jadi 1. 1 tolak 2, tak boleh juga.
Lepas tu kita pinjam dekat kawan sebelah lagi. Jadi dia jadi 11. 11 tolak 2 sama dengan 9. Okey. Sebelah ni dia sifar kan sebab kita dah pinjam tadi. Kita pinjam yang sebelah pula. Sebelah pun tak boleh. Kita pinjam lagi kawan sebelah dia. Jadi kawan sebelah ni yang ni jadi 10. Kita pinjam dia, yang ni jadi 10, yang ni jadi 9. 10 tolak 1 9. Okey, 9 tolak 9 sifar. 1 ni jadi dah habis lah sebab kita dah pinjam tadi. Jadi jawapan dia 996. Peningnya. Peningnya. Sekejap eh. Ni awak tolak macam biasa je. Ha, macam biasa awak buat tu. Tolak. Sekejap eh. Sekejap. Ustaz, tulis ke tu? Tak payah tulis. Tak payah tulis. Okay. Ini jom cuba ni. Nampak kan? Yang ni awak kena. Okay. Yang mana lagi besar? 1,700 ke 7,261? Yang mana satu yang besar, Aimi? 1,000 dengan 7,000, mana yang besar? 7,000. Ah, 7,000 yang besar kan? Okay. Maksudnya 7,000 tu kita tanda sebagai B. 1,789K. Apa tu? 7,261. Nampak ni? Nampak tak? Nampak ni? Kita tanda dulu. Mana besar, mana kecil. Okey, dah tanda. Apa saya punya formula tadi? Tolak. Awak yang tolak. Tolak. Maksudnya? 7,161. Tolak. 1,789. Berapa ni? Kita kira. Aimi, tulis kat buku tu, buku tulis awak. Jalan kerja macam ni. Dah tulis, Aimi? Dah tulis tak? Tak. Dah. Okey, Amy. 1 tolak 9 boleh? Tak boleh. Tak boleh. Kita kena pinjam kawan sebelah dia. Ini jadi berapa? 5. Ini jadi? 5. 11. 11. 11 tolak 9? Dua. Okey. Ini 5 tolak 8 boleh? Tak boleh. Tak boleh. Lepas kena pinjam kawan sebelah lagi kan? Yang ni jadi 1 kawan sebelah dia. Yang ni jadi 5? 15. 15 tolak 8? Berapa 15 tolak 8? Apa ni? Berapa Amy? 7. 15 tolak 8 sama dengan 7. Okey. 1 tolak 7 tak boleh tak kan? Tak. Okey. Kita pinjam kawan lagi. Kawan sebelah ni pinjam lagi. Ini jadi 6, ini jadi 11. 11 tolak 7? 4. 4. 6 tolak 1. 6 tolak 1 jadi 5. 5. Okey, berapa jawapan dia tu?
5,472. Okey, nampak ni. First, pertama sekali. Kau kena tanya mana satu nombor yang besar, mana satu nombor yang kecil. Nilai dia. Lepas awak dah tanda, awak ikut formula tu. B tolak K. Maksudnya besar tolak kecil. Ha, buat macam ni. Lepas awak tolak macam biasa. Buat jalan kerja macam biasa. Pastikan ni jangan tinggal ni. Apa ni? Hashtag. Okay Amy, faham tak? Faham, okay. Terima kasih untuk suara awak. Sama. Okay, semua dah saling ke ni? Semua dah saling ke belum? Belum. Belum saling lah, saling dulu. Ustaz bagi 3 minit. Belum. Ustaz bagi 3 minit, saling dulu. Tapi yang tak sempat salin, awak boleh salin dulu. Bagi 3 minit. Ada 3 je soalan ni. Apa Ustaz? Nak salin ke soalan tu? Tak salin lagi ke salin? Tak bagi 3 minit. Dan dah boleh saya cuba dah. 3 minit Ustaz bagi. Ni yang tadi punya kan? Haa ni yang tadi punya. Cari nilai anu bagi operasi tambah. Siapa boleh menyebut saya? Kalau ni dah tahu. Tak ada siapa. Memang betul tak siapa nak menyebut saya. Saya lah ingat diri sendiri. Hello, saya Arisa. Hari ini, kau nak pergi saya. Arisa mana Arisa? Tak tahu. Ni ada dia ni. Ada ekor ayah dia ni. Arisa. Yo, Ustaz. Ada pun awak. Tadi kenapa line awak? Line awak tak ni eh? Dia hilang eh? Awak dengar tak Ustaz cakap? Dengar. Dan awak kat mana tu? Okay, tak ada makan. Arisa. Awak dekat luar ke? Ya. Itulah tadi saya nampak awak dalam kereta tadi. Okay, semua dah salin. Okay. Terima kasih. Terima kasih Arisa. Okay, kita proceed ke nota seterusnya. Okey, cari nilai anu bagi operasi tolak. Tengok ni, operasi tolak. Kita punya formula sama je. Besar tolak kecil. B tolak K. Operasi yang sama. B tolak K. Okey, tengok contoh soalan nombor satu ni. 10,291. Tolak 40. Ha, inilah nilai anu ni dalam soalan ni. Sama dengan 470. 470. Elemen 1B, elemen 1K. Saya ada tanda tu. 10,000 tu lagi besar daripada 470. Maksudnya yang 10,000 tu B. Yang 470 tu K. Kita buat dalam jalan kerja bentuk lazim. 10,291. Ya? Ustaz. Bila dah siap tu buat ni eh? Tak. Yang ni nota awak akan tengok je. Yang tadi tu latihan. Wow. Ini awak tengok dulu Ustaz terangkan. Hmm? Awak tengok dulu Ustaz terangkan ya. Okay.
10,291 tolak 470. Satu tolak sifar, satu macam biasalah awak tolak. Tolak 7, 2. 2 tolak 4 tak boleh pinjam kawan sebelah. Kawan sebelah kosong, pinjam lagi kawan sebelah. Jadi 12. 12 tolak 4. 8. 9 ni turun. Satu ni jadi sifar, tak ada lah. Jadi jawapan dia 9,821. So, awak boleh tengok ni. Sekejap eh. Okey. Tengok ni. Ni latihan dia bagi operasi tolak. Yang ni boleh salin. Yang ni boleh salin. Nanti soalan yang pertama ni kita akan buat sesama. Soalan pertama dengan soalan kedua ni. Yang ni boleh salin. Tak bagi masa 5 minit. Tak, ni kena salin ke? Kamal? Ya. Kita buat soalan nombor 1 dulu. Lagi yang nombor 1 ni, Haji. Apa tu? 10,000? Kamal? Apa? Soalan nombor 1 tu berapa tu? 10,000? 1,000? 1,000 ke 10? Dapat 10 1,000 4,5 10,000 8 apa tu? 100 879 tolak tolak no. Tolak ni boleh siap lagi lah dengan sama dengan, tak apa, kita buat sesama. Bukan okay. Nak tanya jawapan awak ah. Sama dengan berapa tu? 1,200? 1,280. Okey, tadi formula dia apa? B tolak K. B tu apa? B. Mana B? Formula tadi, Ustaz Syed tu. B tolak K, formula dia. B tolak K. B tu apa? B tu sama dengan? Besar. Sama dengan besar. B besar, K kecil. Faham tak? Faham. B besar, K kecil. Yang belah sini tu besarlah. Mana satu yang nombor besar? Awak kena pastikan awak kena tanda. Mana satu B, mana satu K? Tengok 10,000 dengan 1,280. Mana yang besar? 10,879 tu. Okey, awak tulis dulu 10,000. Okey. 879. Tolak dengan seribu dua ratus lapan puluh. 80. Cuba tolak ni. Nampak ni? Cuba tolak. Sembilan tolak kosong sembilan. Tolak lapan sembilan. Tolak lapan sembilan? Tujuh tolak. Tolak besar. Pinjam sebelah. Pinjam sebelah. Satu. Tinggal jadi satu. Jadi ni berapa ni? Tolak 8. Jadi 9 juga. 9. 7 tolak 2, 5. 5. 0 tolak 1. Boleh ke? Tak boleh. Lepas tu pergi kat sebelah. Pinjam kawan sebelah ni. Dia jadi berapa? 10. Tolak 1. 9. Okey. Yang ni? Yang ni pula. Tak adalah. Sebab dah habis kan. Dia tak ada nilai dah. Sebab kita pinjam dia jadi kosong. Jadi sifar. Nampak tak Kamal? Nampak. Jadi jawapan yang ni. Mana apa-apa?
Jadi jawapan yang tu ini kan tak. Berapa jawapan dia? 9,599. Itu jawapan dia. Itulah nilai anu yang kita cari tu. Faham? Faham. Okey. Nanti yang lain ni awak boleh cuba. Yang lain ni kita, awak boleh cuba dalam yang awak dah salin tu, awak boleh cuba. Okey, Ustaz nak tanya. Saya pun tengah kira yang ni. Saya tak tahu. Apa, tak apa. Ustaz tanya tu. Yang jawapan tu 120. Okey. Mana satu, dia punya formula apa? Formula dia. B. Apa? Formula dia B tolak. Sekejap. B tolak K. Besar tolak kecil. Oh. Itu je dia punya formula. Senang je. B tolak K. Okey, mana satu B, mana satu K? Ustaz. K kecil. Ustaz. Yusof kejap eh. Kenapa Fatih? Ustaz. Cakaplah. Sekaranglah pukul 12.23. Jadi kenapa? Bukan. Kelas matematik sampai pukul 12 juga. Ustaz. Mana ada? Kelas satu jam. Tengah sampai 12.30. Tak boleh sikit lagi nak habis bateri. 11.30 sampai 12.30 kelas. Dikit lagi dah nak habis bateri. Saya charge penuh lah. Iris tutup. Okay. Yusof tadi mana Yusof? Okay. Di antara 10,329 dengan 120. Mana satu yang besar, mana satu kecil? Nilai dia. 10,329. Besar. Airis. Okay. Punya formula apa tadi? B tolak kecil. Besar tolak kecil. Okey, jadi 10,000. Airis. Oh, airis. 329 tolak berapa tu? 8,000. Airis. Tangan Yusof tolak. Betul tak Yusof? Pagi saya tadi. Berapa tu? 9 tolak. 9 tolak kosong. Kenapa? Kosong 9. Oh. Yang lain tutup voice tu. 2 tolak. Yusof seorang je. Kosong. 2 tolak 2. Kosong. 3 tolak 1. 2. Ya? 2 kosong 1. Ya. Apa jawapan dia? Dah habis lagi lah mama eh. Apa jawapan dia? 10,209. 10,209. Okey. Terima kasih Yusof. Okey. Okey. Sebelum habis kelas hari ni, saya terangkan balik. Formula nak cari ni. Yang nampak ni, formula nak cari dia. B tolak B. Besar besar tolak kecil. Awak pastikan nilai nombor mana satu yang besar, mana satu yang kecil. Lepas tu awak kena tanda. Awak kena tanda kat nombor tu. Mana B, mana K. So, awak kena tolak. Tolak macam biasa yang awak buat tu. Dan awak akan dapat jawapan bagi anu. Kalau soalan operasi tambah dan operasi tolak, dia punya formula sama je. Formula dia B tolak K. Faham tak semua? Faham tak? Faham. Siapa yang tak faham? Siapa yang tak faham? Tanya sekarang. Siapa yang tak faham? Tanya sekarang. Faham. Apa yang tak faham boleh tanya sekarang. Ustaz. Ya. Yeah. Yang tambah tadi tu kan? Aha. Apa tu? Tambah yang tadi. B dengan K tu apa tadi yang?
Ni. Ni nampak ni. Nampak tak? Nampak. Inilah hijau ni. Besar tolak kecil. Nilai yang besar. Mana satu nilai besar tolak kecil. Mana boleh kecil tolak besar? Mestilah besar tolak kecil. Faham tak? Siapa yang tanya ustaz tadi tu eh? Faham tak? Nampak kan? Nombor besar tolak nombor kecil. Mana ada nombor kecil tolak nombor besar? Faham? Okey. Yang tengah tu apa? Yang mana? Dan Mimi? Syah Mimi war dua. Faham tak Zafir? Faham. Abang 20. Faham. Faham tak? Faham. Si kembar. Faham kembar, tak? Faham. Kamal faham? Faham. Iris. Faham. Fatih. Saya tak faham, Ustaz. Siapa tak faham tu? 12.5. Eh, awak ke mana pula tadi hilang? Okey, siapa yang boleh isi kehadiran? Boleh isi kehadiran. Saya tak faham. Okey, tu tahu. Mau kan itu. Nanti tekan dekat situ baru isi kehadiran, okey? Zaifa. Saya tak faham. Saya tak faham. Okey. Awak boleh tengok eh, dia Ustaz Zayam. Ustaz, dah boleh keluar ke? Belum lagi, sabar. Saya tak faham, Ustaz. Saya tak faham. Tak faham tengok. Zaifah. Tengok yang Ustaz share dia. Nampak tak? Awak akan dapat soalan macam ni. Nampak ni soalan dia. Maka awak kena tentukan. Ini formula sebelah dia. B tolak K sama dengan besar tolak kecil. Mana ada nombor kecil tolak nombor besar? B tolak K. Bila awak lepas soalan, awak kena tentukan mana satu nombor besar, mana satu nombor yang kecil. Lepas tu awak buat jalan kerja lah. Nampak ni warna biru ni? Jalan kerja dia. Dalam bentuk lazim. Sekarang kan dah habis masa. Tak apa. Zaifah macam Zaifah? Zaifah? Ustaz? Faham tak? Nampak tu? Besar tolak kecil. Awak ada, contohnya awak ada 100 dengan 200. Mana satu lagi besar? Nilai dia. 200. Ah, 200 lagi besar. Maksudnya 200 tolak 100 lah. Tak boleh 100 tolak 200 kan? Kan, Zaifa. Ah, macam itulah maksudnya. Okey, faham? Faham. Itu je. Senang nak cari nilai anu ni. Nanti kita belajar minggu depan untuk operasi darab dengan bahagi. Itu susah sikit lah. Lebih dah habis. Okay, kita sampai sini saja untuk hari ini. Kita tangguh dengan Hasbi Al-Fatara dan Surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika.